warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aziz bin Haris. Saya adalah salah seorang batch yang ke-10, iaitu batch ke-10 Miftah Al-Ilmi. Okay, pada mulanya, saya mengenali kursus Miftah Al-Ilmi ini menerusi poster yang terdapat di Masjid Al-Alamin MITC Melaka. Pada mulanya, kursus ini saya mendapat tawaran daripada ayah saya. Pada mulanya, saya tak berapa nak setuju kerana tempohnya yang terlalu lama. Dan akhirnya saya bersetuju untuk menerima tawaran tersebut. Yang pertama, kursus Miftah Al-Ilmi ini sebenarnya adalah satu persediaan untuk pelajar-pelajar yang baru sahaja habis menghadapi peperiksaan SPM, di mana mereka boleh menuntut ilmu di sini, menuntut ilmu agama. Mereka juga dapat mempelajari lagi adab-adab dalam menuntut ilmu. Okey. Boleh dikatakan Kolej Al-Sofa ni lebih daripada apa yang kita nampak. Contohnya, Kolej Al-Sofa ni diketuai oleh Dr. Abin Kamaldin, di mana beliau merupakan salah seorang ulama' di Asia Tenggara, di mana beliau amat menekankan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Dan di sini juga saya mendapati bahawa ilmu-ilmu di sini tidak dapat di luar, walaupun di UU University lain tidak sama dengan di sini.